Dengan sukacitanya saya ingin memohon pertimbangan Yang Mohamad Datuk untuk menaikkan saya membawa satu usul tergempar bagi membahas berkenaan permohonan mengeluarkan KWSP secara bersasar di bawah peraturan mesyuarat 18-1 seperti berikut. Bahawa Dewan Rakyat ini menggesa kerajaan supaya menyegerakan pengeluaran KWSP secara bersasar oleh pencarum KWSP. Pencarum sudah semakin terdesak, tambahan pula harga barang semakin naik dan kos sara hidup yang meningkat saban hari. Ada yang terpaksa menjual harta dan tinggal sehelai sepinggang. Sudah menjadi tanggungjawab ahli parlimen untuk mengotakkan janji untuk membantu rakyat. Oleh hal yang demikian, saya merasakan isu ini perlu disegerakan untuk dibincangkan kerana kerajaan perpaduan yang disebut boleh mengambil langkah yang sama seperti yang dilakukan sewaktu era pemerintahan Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Datuk Seri Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri, iaitu membenarkan pengeluaran KWSP secara bersasar, secara berperingkat. Pastinya pengeluaran KWSP secara bersasar ketika ini menjadi kepentingan utama orang awam kerana KWSP yang adalah milik dan hak mereka. Kita harus tahu pencarum mempunyai hak kerana mengikut Akta KWSP 1991 Seksyen 54 yang merupakan punca kuasa bagi pihak KWSP membenarkan pengeluaran carumannya bagi tujuan pembiayaan kelangsungan hidup. Pencarum memerlukan wang simpanan titik peluh mereka dengan segera sebelum sesi persekolahan 2023 dibuka tak lama lagi. Sesi persekolahan bagi kalender akademik 2023-2024 dijangkakan akan bermula pada 19 Mac 2023 bagi negeri kumpulan A, manakala 20 Mac bagi negeri kumpulan B. Tambahan pula, tidak lama lagi juga akan menyambut bulan Ramadan dan Syawal. Sesungguhnya sudah pasti rakyat memerlukan satu perbelanjaan yang besar di samping mengharapkan dana bantuan daripada kerajaan.